Jemput bakteria kan lari. Jom jumpa doktor gigi. Satu, berus gigi dua kali sehari. Dua, floss gigi dengan teliti. Tiga, kumur mulut bakteria kan lari. Empat, jom jumpa doktor gigi. Berus gigi dua kali sehari. Floss gigi dengan teliti. Kumur mulut bakteria kan lari. Jom jumpa doktor gigi. Satu, berus gigi dua kali sehari. Dua, floss gigi dengan teliti. Tiga, kumur mulut bakteria kan lari. Empat, jom jumpa doktor gigi. Berus gigi dua kali sehari. Floss gigi dengan teliti. Kumur mulut bakteria kan lari.